Dilahirkan pada tanggal 9 Januari 2011, murid ini merupakan anak bongsu daripada 4 orang adik-beradik yang menjadi buah hati ayah, abang dan kakak. Walaupun di usia muda telah diuji dengan kehilangan ibu, namun beliau tidak pernah patah semangat kerana beliau mendapat dorongan padu serta kasih sayang yang melimpah ruah daripada abang dan ayah yang membuatkan beliau kekal positif dalam meneruskan cita-cita untuk menjejakkan kaki ke Menara Gading dan juga bercita-cita menjadi seorang guru. Merupakan seorang pengawas sekolah yang dedikasi dan bertanggungjawab, murid ini juga merupakan murid yang aktif dalam bidang kurikulum dan co-kurikulum. Sentiasa ringan tulang dan memberi kerjasama terbaik dalam semua aktiviti di sekolah. Sikap yang suka menolong inilah dan juga sentiasa menghormati guru serta orang tua mendorong murid ini dinobatkan sebagai tokoh sahsiah bagi sesi 2023-2024. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Muhammad Azrin Birani. Saya dilahirkan di Hospital Sultanah Nuzahirah, Kuala Terengganu. Saya anak keempat daripada 4 orang adik-beradik. Cita-cita saya ingin menjadi seorang guru. Saya terima kasih kepada SKBN kerana telah memilih saya untuk merangkul anugerah ini. Saya berpegang kepada kata-kata yakin dengan diri sendiri dan saiz bukan penghalang. Terima kasih SKBN. Bye-bye. Dipersilakan ke pentas adik Muhammad Nazrin bin Rani. Tanggal 3 Ogos 2011, lahirlah seorang bayi perempuan. Murid ini merupakan anak ke-11 daripada 14 orang adik-beradik. Beliau bercita-cita untuk menjejakkan kaki ke Menara Gading dan menjadi seorang ustazah. Merupakan seorang yang rajin dan bertanggungjawab, murid ini juga merupakan murid yang aktif dalam bidang co-curriculum. Sentiasa ringan tulang dan memberi kerjasama terbaik dalam semua aktiviti di sekolah. Sikap yang suka menolong dan sentiasa menghormati guru serta orang tua mendorong murid ini dinobatkan sebagai tokoh sahsiah bagi sesi 2023-2024 kategori murid perempuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya bernama Nurul Fadilah Ramadhania binti Adina, sekolah di Bukit Nanas. Saya lahir di Kuala Terengganu. Adik-beradik saya 14 orang, saya yang ke-11. Saya ucapkan ribuan terima kasih atas segala budi guru-guru kerana telah memilih saya menjadi tokoh saksiah. Bye. Murid yang dimaksudkan adalah adik Nurul Fadilah Ramadhania binti Adnan. Dipersilakan ke pentas.